Tuan-tuan dan puan-puan, terima kasih kerana dapat bersama pada petang ini dalam bulan Ramadan yang mulia ini. Saya tahu bukan mudah nak berpuasa ini. Masa bertugas dulu saya akan cuba juga kerana nak bersama dengan staff ya di bahagian. Tetapi bila dekat-dekat nak pukul lima petang tu memang susah sangat. So saya buka awal sedikitlah dan uh, uh, satu cabaran is not easy. So tuan-tuan dan puan-puan yang uh, mengikuti badan puasa ini, thank you very much lah. Ini satu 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 uh, amalan yang bukan mudah ya. Tapi agaknya tuan-tuan dan puan-puan semua dah biasa. Anyway, tajuk yang saya pilih hari ini ialah Winners Never Quit and Quitters Never Win. So winners never quit lah. Dia yang nak nak capai yang nak menang ni, dia kalau gagal pun kegagalan itu untuk dia cuba lagi. Dan kalau kita quit, sudah so pastinya kita tidak akan menang. Quitters never win. Awal-awal cuba sekali kita kata, oh lah, memang tak dapat. Dan cikgu, tuan-tuan dan puan-puan, kita sentiasa ya, aa... Uh, ada di antara kita yang memohon nak jadi guru cemerlang. Good, fantastic. Ada yang telah sedang memohon untuk dapat HLP bagi masters atau PhD. Ada yang sedang cuba nak menghabiskan masters atau PhD mereka. Maka dalam kehidupan kita kita sentiasa kadang-kala -kadang kita dan cuba mencapai sesuatu. Right? Dalam sebuah buku yang memang saya suka nak baca. Yang sebelah kiri. Unstoppable. 45 powerful stories of perseverance and triumph. From people just like you. People just like us. Eh? Yang tidak berputus asa dan cuba demi cuba. Dan kalau kita lihat kartun di sebelah kanan itu. I think ia tentang Amelia Earhart. Yang bawa kapal terbang secara solo tetapi malangnya uh, last leg sebelum nak habis tu kapal terbang dia hilang dan tidak diketemui sampai hari ini. I think this was in the 1940s. Kerana nak cuba kerana nak uh, menghadapi satu cabaran. Right? You want to try something new. Next slide please. So dalam cerita, dalam buku Unstoppable, Maxi Pilar ini, atau Pilar, uh, part yang uh, tu, uh, adalah mengenai beliau adalah if at first you don't succeed, try, try, try again 47 times. Dia cuba 47 kali. Saya akan beritahu apa yang beliau cuba. Uh, dan tagline beliau ialah Keep going. Say, I will do it and you will. Michael Jordan adalah pemain bola keranjang yang memang masyurlah di Amerika. Walaupun dia berjaya, tapi bila dikaji data analisis uh, dalam permainan yang beliau uh, terlibat, dia kata, I have missed more than 9,000 shots in my career. Missed. Uh, Ternyata cuba nak jaringkan. I've almost lost almost 300 games. Kalah juga 300 permainan. 26 kali saya nak ambil macam penalty. Winning shot tu. Winning shot tu kalau, kalau masuk pacukannya akan menang. Dan dia gagal. I failed over and over again in my life. And that is why I succeed. Tapi sebenarnya beliau berjaya. Beliau adalah seorang pemain bola keranjang yang amat mahir yang memang millionaire daripada melalui jadi seorang pemain bola keranjang. So tajuk kita hari ini adalah tagline oleh Vince Lombardi. Vince Lombardi ni seorang jurulatih sukan. Dan tagline dia kata kepada pemain dia, "Winners never quit and quitters never win." masa mula-mula saya masuk ke universiti nak belajar uh, dalam bidang sukan pada tahun 84-85, saya sudah biasa diketemukan dengan kata-kata uh, hikmah kata, ini. Winners never quit and quitters never win. So untuk Mr. Filler tadi itu, dia pada um, pada tahun 1966, pada umur 36 tahun, Beliau nak ambil dah ambil kursus ijazah perundangan nak ambil bar exam kalau di Malaysia kita panggil CLP Certificate of Legal Practice tetapi gagal Dia ambil peperiksaan semasa anaknya kecil lagi dia terus ambil setiap hampir setiap tahun Bila anak dia sendiri tengah belajar buat pengajian perundangan di universiti beliau ulang untuk ambil bar exam Akhirnya kedua-dua anak dia lulus dan buka syarikat guaman. Ayah kerja sebagai kerani perundangan dalam syarikat anak. Masih lagi tak boleh lulus bar exam. Akhirnya beliau lulus selepas 25 tahun belanja hampir 50,000 US melibatkan 144 hari untuk ambil peperiksaan dan sampai sebanyak 47 kali. Kali yang ke-48 baru dia lulus. Dan isteri dia begitu banyak menyokong dia setiap kali dia gagal dia kata never mind. I think you, this time you were very close to success. Succeeding. Dia sendiri yang isikan borang untuk Mr. Philoni untuk ulang uh, peperiksaan tersebut. Uh, bila ditanya Uh, kenapa dia sambung dia sampai dia lulus dia kata because I couldn't possibly quit I don't quit I looked at it from the standpoint that the bar was possible ini bukan uh, rocket science and one day I will succeed and I wasn't going to give up so inilah ketekalan seorang winners never quit and quitters never win so bila penulis ya buku The Unstoppable ni dia lihat tujuh ciri ya uh, dalam kalangan mereka yang unstoppable. Macam Nick Wujik ini dia memang tak ada kaki dan tak ada tangan dan macam-macam beliau boleh buat. Dia adalah speaker dalam seminar dan sebagainya. Dan beliau juga menulis sebuah buku. Uh, mereka sentiasa akan memberi fokus kepada potensi uh, yang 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 ada pada diri mereka. Itu yang pertama, yang unstoppable people ni. Everyone has a potential dan follow the heart passion, the heart passion. Yeah, mereka ikut. Saya nak jadi begini. What you really feel for. Yang ketiga, anda harus percaya anda boleh buat. Ada harinya kita rasa uh, kita mungkin tak boleh buat. So, believe in yourself. Percaya dalam diri anda dan dalam idea anda. Yang keempat, bersedialah untuk cabaran. Kita tak boleh lari daripada cabaran. Cabaran mesti ada. Kadangkala -kadang dalam nak buat PhD, baru nak bentang proposal pun kena tendang. Kena bentang semula. That's fine. Kalau dia boleh ambil, Mr. Filer boleh ambil bar exam 47 kali, prepare, pergi ulang, pergi bentang semula proposal. Kalau tak dapat guru cuma kali pertama, lihat di mana kekurangannya. Buatlah, tampunglah kekurangan itu and you will do it. So, bersedia untuk cabaran. Um, Seneca, eh, seorang Greek philosopher, dia kata, Uh, what is luck? Kita kata, oh nasib lah. Tapi dia ada definisi nasib. Nasib ialah bila when preparation meets opportunity. When preparation meets opportunity. <laughs> so kalau you tak prepare untuk nak memohon, opportunity datang, you akan hilang. So prepare yourself. Bina CV anda. Do the things to build your CV. So remember, luck is when preparation meets opportunity. Opportunity akan ada. Doors will open. Yang kelima, kalau kita tak arif tentang sesuatu, tak salah minta bantuan pun. Winner, you can have friends to support you. Nombor enam, cari creative solution. ya. Sudah pastinya kadang-kadang ada cara kita boleh menyelesaikan sesuatu masalah. So let's not forget yang ketujuh ketekalan. We must persevere. Kita kena sentiasa tahu bahawa kita kita kena cuba. There's no such thing. Uh, failure is not an option. Kegagalan itu bukan satu pilihan. And if you want to win, winners never quit. No matter what the challenges, there's always someone out there who can help you boleh bantu anda. Ada orang nak tulis yang proposal masa memohon HLP. Dua muka surat tu pun kadangkala -kadang tak tahu macam mana nak cari masalah. So it's okay. Balik kepada nombor lima. Ask for help. Mungkin ada orang boleh bantu. Right? Next slide please. Ini satu apa ni definisi oleh Tom Monaghan. Ya. I feel all these setbacks were tools. Walaupun kegagalan itu adalah satu instrumen untuk belajar. I use them as a stepping stone untuk terus belajar. And saya tak lihat bila gagal itu sebagai satu kegagalan. Anda hanya gagal when you stop trying. And Tom Monaghan, he didn't do that. He never stop trying. Sama juga dengan Mr. Filer. 47 kali ambil bar exam. Okay, so tuan-tuan dan puan-puan, saya rasa kepada tuan-tuan dan puan, puan semua apa jua anda cuba don't give up keep trying di luar sana ada orang yang cuba banyak-banyak kali right dan kita ada cabaran tersendiri kita sudah pastinya anda boleh berjaya okay last slide please so tuan-tuan dan puan, puan tak perlulah bimbang sangat worrying is like walking around with an umbrella waiting for it to rain Walaupun tak tentu akan hujan. Tapi dah sediakan. Memanglah ada pepatah sediakan payung sebelum hujan. Tapi sediakan payung. Hujan. Payung ada di situ. Dia tak suruh buka. Ini dah buka dah dan jalan-jalan. Bunga hujan. So don't worry about the rain. If it rain, then you open the umbrella. Lah. You buka payung. So tuan-tuan dan puan-puan, ilmu kita dapat daripada pelbagai sumber. Ada siapa boleh bagi pengalaman kepada kita. Tapi pengalaman kita boleh cari sendiri. Um, Ilmu daripada buku, daripada makalah, majalah, daripada rakan sambil sembang adalah ilmu yang kita agung-agungkan. So, tuan-tuan dan puan-puan, ingat, winners never quit and quitters never win. Itu saja daripada saya pada hari ini. Sekian, terima kasih. Okey, baiklah. Uh, saya terpaksa menggunakan... Um, telefon bimbit saya pada hari ini sebab mungkin line di telefon saya wifi ni tidak berapa bagus. Tak tahu juga kenapa ni. So kita boleh mulakan. Okay. Okay. Siap ya. Okay bah. Kalau kau. Okay. Uh, baiklah. Uh, untuk itu uh, sebelum tu baiklah saya berterima kasih terlebih dahulu dengan uh, Datuk Dr. Mahendra Singh untuk sesi snackpad yang tadi bertajuk Winner Never Quits and Quitter Never Win. Um, sebenarnya terima kasih di atas perkongsian di dalam segmen tadi. Uh, semoga semua rakan guru akan terus menjadi winner yang yang orang kata keep on going, uh, uns uh, unstoppable, never quit, passionate and perseverance. Dan diharap agar perkongsian daripada Datuk Dr. Mahendra Singh sebentar tadi uh, menjadi satu titik permulaan untuk kita semua terus kekal dan mengharungi arus pendidikan yang semua pun tahu semakin mencabar pada ketika ini. Okay, so uh, kita mulakan walaupun lebih kurang ada lima minit lagi jam tiga. Saya harap dalam masa semasa jumlah peserta ni akan terus bertambah lah. Okay, kepada peserta yang baru bersama kami, izinkan saya untuk membaca serangkap pantun. Hari ini kita main pantun-pantun dulu. Okay, indah megah gunung Kinabalu, terserah megah seteguh bahtera. CDL Bersiaran dari Kota Kinabalu. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Salam Malaysia Madani, salam Sabah Maju Jaya, salam Sepakat Sabah Hebat. Salam Day to Change dari PPD Kota Kinabalu. Salam CDL Cikgu Mita Tabang. Kepada yang berbahagia, Datuk Dr. Amin Senen, pengasas CDL. Pencerama Mingguan Kita, Datuk Dr. Mahendra Singh. Pencerama Suri ke-70, Cikgu Susan Chin Chukman, Puan Elsie Sharon Gilok, Koordinator CDL, Cikgu Mitata Bang Sabah, para pengetua dan guru besar, para pendidik dan guru-guru di seluruh Sabah khasnya dan yang sudi bersama kami dari seluruh pelosok Malaysia. Saya, Cikgu Siti Aziza Mat Yusof dari SM Olsen, Kota Kinabalu, merupakan moderator anda pada hari ini. Selamat bertemu sekali lagi dalam CDL siri ke-70 pada hari ini. Hashtag Cigo Mita Tabang yang bermaksud Cikgu Bantu Cikgu. Mita Tabang merupakan salah satu perkataan suku kaum etnik di Sabah. Untuk makluman, CDL merupakan satu perkongsian ilmu secara bersiri menerusi siri hands-on online session. Tuan-puan, para pendidik sekalian, Uh, kita akan display berkenaan dengan uh, beberapa makluman berkenaan dengan CDL. Okay, CDL uh, secara amnya adalah uh, berobjektif kerana okey sebelum tu tuan-tuan uh, boleh melayari www.connectingdots.my untuk mendapatkan lebih maklumat berkaitan CDL dan juga rakaman video yang lalu. Okay, saya bacakan dulu berikut adalah beberapa maklumat berkenaan dengan objektif CDL hands on yang pertama sekali merupakan satu perkongsian ilmu dan juga kemahiran kedua membangunkan kompetensi guru dan seterusnya meningkatkan keupayaan dan membina jalinan dan jaringan secara berterusan diharapkan agar tuan-tuan dan puan-puan akan mengikuti sesi ini sehingga akhir kerana link kehadiran akan di, uh, dikongsi bersama pada penghujung sesi nanti. Dan para guru bolehlah scan QR code dalam paparan yang berikan tadi untuk join grup telegram ataupun whatsapp rasmi CDL. Dan melalui daripada grup ini juga, tuan-puan boleh mendapatkan maklumat terkini. Okey, uh, itu adalah berkenaan dengan CDL. Seterusnya, marilah kita berkenalan dengan lebih dekat penceramah CDL yang diterbangkan dekat sejak daripada Kota Kinabalu hari ini. Okey, saya perkenalkan dulu ya. Um, sebab orang tua-tua bilang kalau tidak kenal maka kita tidak cinta. Itu ayat orang tua-tua lah bukan ayat saya. Okey, Puan Susan uh, Chin Anyuk Syokman bertugas di Sekolah Menengah Olsen, Kota Kinabalu, uh, sebelah meja sejak dan merupakan guru mata pelajaran kanan bagi bidang sains dan matematik. Beliau juga merupakan guru mata pelajaran bagi subjek kimia dan juga sains, terlibat aktif dalam inovasi pendidikan, merupakan panel penilai kajian tindakan dan pencipta kepada My Helper Rainbow Equation. Di samping itu, antara pelopor kepada fun learning dalam PdPC. Okey, sebab kita mau jatuh cinta dengan dia, maka kita kongsilah sedikit sebanyak anugerah dan juga sumbangan beliau sepanjang karier beliau sebagai pendidik yang memang sudah 20 tahun lebih. Okey, yang pertama sekali, Cikgu Susan merupakan penulis kepada lima buah buku iaitu tiga modul bagi mata pelajaran kimia dan juga dua buku rujukan yang telah diulas semula dengan penambahbaikan voice role dan QR code dalam duit bahasa iaitu bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Okey, seterusnya, antara pencapaian terbaik beliau ialah menghasilkan My Helper Rainbow Equation yang sebenarnya telah bermula pada tahun 2007 dan dibangunkan sebagai pattern pada tahun 2013 sekaligus menerima pengiktirafan emas antarabangsa ITEX yang membolehkannya menerima tawaran pelaburan bagi tujuan komersial pemasaran produk secara meluas di negara ini. Dan produk ini juga sebenarnya telah mendapat pengiktirafan Datuk Pengarah JPN kita sendiri. Okey, seterusnya, beliau juga telah mendapat anugerah kecemerlangan dalam perkhidmatan, anugerah guru inovasi PPDKK dan merupakan salah seorang pelajar terbaik Master in Science Education Universiti Malaysia Sabah pada konvokasi baru-baru ini. Selain daripada itu, Beliau juga meraih pingat perak di Kilex pada tahun 2021, anugerah perak di VIC pada tahun 2023 dan anugerah gangsa di International Creativity and Innovation in Education pada tahun 2023. Selain daripada itu, beliau juga aktif dalam bidang penulisan di bawah Pelangi Sendirian Berhad, aktif sebagai Hakim Inovasi Bertoliah Level 1 dan ahli panel penilaian kajian tindakan LEED 2023. Ini baru yang sedikit. Kalau kita mahu tahu lebih tentang um, ciptaannya My Helper Rainbow Equation, mungkin kita buat satu lagi CDL khas untuk itu. Okey, seterusnya ya, uh, tuan-puan yang dihormati, sepanjang sesi ini, tuan-puan amat digalakkan untuk berkongsi persoalan ataupun informasi dengan menggunakan sepenuhnya ruangan chat ataupun boleh saja switch on the microphone bagi yang menggunakan Zoom dan untuk makluman tuan puan juga sesi ini adalah dirakam dan dikongsi secara live di ruangan YouTube. Ruangan chat dalam YouTube boleh digunakan tapi selepas sesi dia tidak boleh digunakan sudahlah. Ah okey. untuk tidak membuang masa saya serahkan sesi kita pada hari ini dengan penceramah kita Cikgu Susan Chin. Okey Cikgu Susan the floors is yours. Dipersilakan. Alright. Okay, good afternoon everyone. So, kita akan start dengan yang rasmi-rasmi uh, dulu. Okay, izinkan saya memberi salam. Salam Malaysia Madani. Salam Sabah Maju Jaya. Salam Sepakat Sabah Hebat. Salam Day to Change dari KK, Salam CDL, Cikgu Mita Tabang. Kepada Yang Berbahagia, Tatu Dr. Amin Senin, pengasas CDL. Okay, pencerama mingguan kita, Datuk Dr. Mahendra Singh, moderator saya yang cute dan juga geng keras inovasi. Orangnya moderator saya ini kan pun hebat-hebat tau. Selalu suruh saya, geng mari kita buat ini, mari kita buat itu. Stres saya. Buan Elsie Sharon Gilup, Koordinator CDL Cikgu Mita Tabang Sabah, para pengetua, guru besar, Para pendidik dan guru-guru seluruh Sabah, khasnya yang sudi bersama dari seluruh seluruh Malaysia dan juga tidak lupa saya nampak di sini ada student saya yang juga menjadi supporter saya pada hari ini. So selamat tengah hari dan selamat da um, salam fun learning kita hari ini. Ah uh, izinkan saya share screen dahulu. Kecap ya. Nampak cute kan kucing cute kan macam saya. Okey, cikgu-cikgu, boleh saya tanya, boleh nampak skrin saya? Adakah skrin saya jelas? Jelas, yes. jelas. Okey, thank you very much. So, memandangkan moderator saya yang hebat ini memulakan sesi saya dengan pantun, saya pun kena lawan balikkan, tidak mengaku kalah ni. Tapi pantun saya tidak sehebat dia begini rasanya. Pakai baju berwarna hitam, Ready Pengkel mulai jam 2. Jangan korang mau pitam, gambar video bukan satu dua. Itulah dia. Okey, tajuk perkongsian saya hari ini, Chemistry Carnival, Unleashing the Fun in Learning. First of all, okay, izinkan saya memberi sedikit sinopsis tentang perkongsian saya. What is fun learning? It is an important element in active students engagement and motivation because fun activities make the learning more entertaining. Sebagai pendidik zaman baru ini, budak kita semua yang hebat hebat teknologi Zenzi, Z tak bolehlah kita main cok talk entok talk sentiasa kan? boringlah juga kan kalau cok talk entok talk sejak mulut kita pun penat jadi itulah sebabnya kita akan memulakan sesi fun learning dengan pelbagai cara dengan harapan student boleh engage yang penting engagement itulah yang jadi utama yang jadi elemen penting dalam kita punya pembelajaran dalam kita punya PDPC kalau student kita engage sebagai cikgu kita hanya uh, bertugas betu, uh, sebagai facilitator saja. We just give them the information. We, be, be, become the sparkle. Kita tak perlu suruh buat ini, buat itu. Mereka yang akan cari kau. Cikgu, I want to do this. Teacher, when are we going to go for another innovation? Cikgu, bolehkah saya buat ini? Banyak betul idea. Sampai kamu pun pening kepala. Okay, next. Why do we need to do fun learning? especially dalam mata pelajaran pure science seperti chemistry. The goal, the main goal of why do I implementing fun learning in chemistry is to make the chemistry vivid and easy to understand in order to stimulate students in the lecture curiosity, which in turn leads to learning enhancement regardless of their career choices. Ini bukan saya yang cakap ya. Ini saintis uh, scientist yang cakap. Okay, saya sangat setuju dengan apa yang dikatakan oleh Wu and Put 2010. Selama saya menjalankan fun learning in my class, not only chemistry, malahan saya mula menggunakan fun learning dalam kelas sains teras form 1, form 2, form 3, biarpun pelajar yang kita kata kelas lemah, kelas hujung, kelas belakang, kelas tidur, kelas student tidak memberi perhatian. I basically don't have much problem. Yang masalah saya sekarang ialah selalu student text saya, cikgu boleh try try ini kah? Cikgu boleh kami buat ini kah? Selalu after office hour, mereka punya message, teacher can I do this, can I this? Itulah kehebatan fun learning yang kita mewar-warkan kepada semua pendidik di seluruh Malaysia. There are four benefits, empat kebaikan yang saya rasa yang saya tapati dalam on experience selama saya menjalankan fun learning. Number one, gave retention and understanding. Fun learning experiences with hands-on activity, stimulation, interactive elements enhance the understanding and the retention of concepts. As learner can experience and apply their knowledge in a practical and memorable way. Selalunya orang akan salah faham hands on itu eksperimen. Yalah cikgu, kau orang sains, kau kimia, banyak eksperimen. No. Hands on activity ini tidaklah terhad kepada eksperimen. Apabila student kita menghasilkan satu modul, membuat game, membuat coding. Saya sendiri tak pandai coding, tapi student saya pandai. Yang membuat TikTok video, mencipta lagu, semua ini sebenarnya adalah hands-on activity. Seperti orang kata, hands-on minds on. Memang itu adalah sesuatu perkara yang betul-betul berlaku di dalam minda pelajar. Murid yang suka tidur dalam kelas mungkin dari segi kognitif mereka ada lemah sedikit berbanding dengan murid yang kelas depan. Tetapi tidak semestinya mereka punya hands-on skill tidak baik saya pernah um, menjalankan hands on activity yang simple sahaja bukan eksperimen lah ha. dia ada letupan letupan no explosive no color change just a simple hands on activity okay saya ada uh, beberapa tahun yang lalu ada murid saya yang kelas hujung orang bilang kelas yang lemah tetapi parents dia ada kedai tayar banyak kan tayar tayar yang terbuang itu jadi saya bagi challenge sama dia. Dia tidur dalam kelas saya. Dia bilang boring, cikgu. Science boring. I don't understand apa yang kamu ajar di situ. I say never mind. Kita buat satu produk. Okay. Kamu mau dapat markah dalam assignment. Kamu tidak tahu menjawab ayat, uh, soalan dalam bentuk ayat. is okay. Cikgu bagi kamu buat satu projek. Kamu menghasilkan sesuatu dengan menggunakan recycle material. Dan kamu pentang tak perlulah pitching yang level international, no. Just tell me, kenapa, why do you make this? What is the benefits? Apa bahan yang kamu guna? Guna bahasa dia yang simple-simple sahaja. Kamu tahu apa yang dia, dia telah menghasilkan? Tahu, mau teka? Dia punya kedai ni ada apa-apa dia ada banyak tayar-tayar ni recycle material. Ada apa-apa yang kamu boleh terfikir? Kelas ujung ni Bukan yang hebat sains-sains tau. So, budak ini menghasilkan satu set meja dan kerusi dengan menggunakan tayar sahaja. Dia sendiri buat. Parents saya bagi tahu saya, anak saya sibuk, hari-hari di rumah sibuk. Saya tanya apa yang dia sibuk? Sibuklah buat barang-barang cikgu suruh. Kami hanya support because the parents say kami tidak ada background education yang tinggi. Tiada. Kami pun orang biasa-biasa sejak tapi anak suka kami support. Nah, itu yang dari segi parents. Jadi dia menghasilkan satu set kerusi meja dengan menggunakan tayar cantik. Dia bagi dengan saya. Tapi oleh kerana terlampau besar, saya simpan di sekolah lah. Tapi sekarang entahlah mereka angkat pergi mana sudah. So itulah hands on. Kecap ya. So itulah kebaikan hands on sebab waktu dia membuat hands on begitu, kamu tidak perlu explain kepada dia apalah kelebihan uh, recycle, dia sendiri akan pergi cari. Okay, kebaikan yang kedua, okay, creativity and innovation. Secara tidak langsung, apabila kita memberikan satu tugasan kepada student, dia minat, dia mau buat. You don't need to give them anything. Tugas saya, saya ada jahat sikit. Saya suka reject. Saya beritahu dia, untuk cikgu, senang sejak. TV empat ke atas, your product, your video, your TikTok, apa-apa yang kamu hasilkan, when I read, when I see, when I look at it, saya mesti ada, wow. Saya terus baca seterusnya, menilai seterusnya. Kalau saya rasa boring, saya buat macam muka korang, saya tidur. Kalau saya tidur, saya tengok produk kamu, saya tidur sampai kosong terus. Jahat kan saya? Nah, dengan itu kejahatan, kedevilan yang saya ada itu, it indirectly create the creativity and innovation among my student. That's why fun learning. I really strongly believe that fun learning is one of the key factor to encourage the creativity and focus the innovative mindset among the learners and encourage them to think creatively, explore new idea, And approach problem solving with enthusiasm. Mungkin kamu kata pelajar yang lemah, okay mereka bukan orang, orang yang hebat, bolehkah problem solving? Yeah. Kita sebagai pendidik janganlah pula kita lihat problem solving itu sebagai satu awan, satu perkara yang begitu besar. Kita bukan engineer, kan? Dalam alam pendidikan apa yang guru-guru boleh buat ialah kita memberi dorongan. According to SKPMG pun, kalau cikgu boleh berfungsi sebagai pendorong, kamu akan nampak there is a big magic, there is a big change in your learning, teaching environment. Murid-murid kita ini sebenarnya mereka ada banyak potensi. Bukan setakat skor A, tidak. So, sebagai guru kita kena patient, kita kena dive in lihat masuk dalam kehidupan mereka. Be friend with them. Gorek-gorek sikit mereka punya rahsia. So from there, we know what are they good in. Apakah kemahiran yang mereka ada. Dari situ, kita cuba untuk membimbing, mendorong supaya mereka yang dikelar sebagai murid lemah pun ada potensi untuk kreativiti, pun ada potensi untuk Inovasi. Nanti saya akan kasih kongsikan video dari para kelas hujung murid kelas hujung saya yang mana apabila saya masuk kelas mereka mereka tidur. Sekarang mereka bubut saya, cikgu saya mau buat projek, cikgu saya mau projek. So saya sudah kongsikan batch student ini dengan cikgu Aziza juga. Biar ada sakit kepala sama-sama. Surprisingly, these student boleh menghasilkan produk yang begitu hebat video yang is wow for me saya tidak pernah terfikir pun boleh uh, menghasilkan video yang begitu mengagumkan diri saya and the third benefits of fun learning enjoyable learning experience without i uh, sorry without but contribute to the positive learning environment with less stress but more laughter. Itulah kelas saya bising betul tu. Kalau cikgu-cikgu saya di sekolah saya tu, kesian mereka. Kalau sebelah saya punya kelas, eh kenapa cikgu Suzuki pising betul kelas dia? Ha, tapi cikgu Aziza pun sama juga lah. Dia punya kelas pun pising. So dia pun fun learning punya orang. Student itu akan kelak-kelak, lari-lari sana sini sebab Aktiviti yang mungkin kami buat itu ada yang sok-sok sedikit macam itu. That's why it makes easier for the learner to focus on the material And because you don't restrict them, duduk sini, jangan bergerak. So they feel more comfortable. Secara tidak langsung, apabila mereka relax, kita boleh increase the level of challenge. Kita mula dengan senang, kita pancing dia. The more relaxed, the more laughter, the more fun they have, kita mendera mereka cara yang fun way. Mereka tidak sedar tu, and they will thank you. Ih, cikgu, sioknya. Padahal kita terada dia sudah siok begitu. That's why we can become a devil teacher in that sense. Um, many of my chemistry student kan secara tidak langsung kan, jangan pakai tahu mereka, mereka kena tera itu. I will show you their video. Saya suruh hafal sesuatu yang ah uh, fakta, tapi dengan cara deraan, with love lah bukan keteraan yang jahat love them sekejap saja lima minit everything mereka boleh hafal sudah and I record the video dia ketawa ketawa lagi like tu kena kena derap pun mereka ketawa ketawa jangan bocor rasa saya, saya. <laughs> alright then the third one the last benefits I find out that when we implement fun learning this one is a long term interest in learning seperti orang kata learning is a lifelong process bukan setakat form 4 ke, form 1 ke, SPM ke, degree ke. No. Sebenarnya, sepanjang kita hidup, kita asyik mempelajari sesuatu yang baru. Kita belajar makan KFC, kita belajar makan pizza. Belajar juga kan? Oh, pizza itu sedap. Kita belajar membuat pizza. So, kalaulah all these process, kalaulah imagine parents kita paksa kita makan KFC dengan cara yang begitu no fun macam makan KFC seumpama makan uh, batu begitu lama kelamaan kita arahkan rasa i makan KFC itu lah in my whole entire life saya tidak mau makan sama juga kalau proses pembelajaran ini sesuatu yang sangat menyusahkan sangat boring sangat sakit kepala saya pun tidak mau belajar tapi kalau sesuatu yang siok sesuatu yang secara tidak langsung, I, I can do this also. Siapa tidak mau? When your class stop, mereka akan terus. That's why my student banyak menggunakan flip classroom. Biarpun lepas sekolah, saya bagi assignment kah, saya bagi task kah, saya bagi project kah, ada cuti punya project kah, mereka akan buat sebab is a kind of enjoyment process. That's why itula long term interest in learning. This is what we say fun learning instilled love, not only the like for learning, but the love. When you love someone, you will do whatever to achieve it. When you love your subject, you love your learning, you do whatever to achieve it. And that extends beyond the immediate lesson as a learner and are more likely to maintain a positive attitude towards the education throughout their life. Not only in learning for the subject, bukan sahaja setakat membelajari pelajaran. Sekiranya sebagai pendidik, kita boleh instil the love in learning. Apabila murid kita habis master dia ke, degree dia ke, dia masuk ke alam pekerjaan. The love in learning akan sentiasa ada di situ. Biarpun bos-bos mereka bagi task projek ini, projek itu, assignment ini, assignment itu yang begitu susah, mereka tidak akan mengalah. Trust me. Mereka akan tetap menyerlah, tetap akan shining di company ke, di universiti ke, di mana-mana saja because they have the love in learning. When you go into your career, you are also learner. Kamu belum lagi biasa dalam pekerjaan itu kan? That's why you still need to learn to adapt in your job. Kalau lah Sebagai manusia kita tiada cinta dalam sesuatu macam satu mayat yang bergerak ke sana sini sejak kan? macam robot begitu kan? Macam mana mereka mau belajar? That's why they will feel like fed up. That's why kenapa uh, kadar drop out in the job is higher. Sesuatu uh, se seseorang uh, pekerja itu kalau tidak ada cinta dalam learning, they don't love learning. Kamu letak dia di pekerjaan lah apa-apa pun bos ke engineer ke sekejap dia bosan tu alah bosannya jadi engineer alah bosanlah saya punya kerja hari-hari rutin sejak. but if they go through or they growing up in a fun learning environment from the school university alam pekerjaan they will enjoy the life pekerjaan yang boring pun dia akan make it fun macamlah kita kebanyak adalah cikgu-cikgu cakap, Allah, cikgu ni pekerjaan boring, rutin, every day, go to school, you punch in, lepas tu take attendance, masuk kelas sediakan RPH, mengajar, marking, set question, balik rumah. Kalau kita take it negative, memang dia sesuatu yang negatif kan, boring kan. Kalaulah kita ada fun learning in our mindset, Setiap hari kita sampai di sekolah, ada sejak ide-ide yang gila-gila. Oh, ini saya mau tes sama budak saya ni. Ini saya mau buat sama saya punya budak ni. Bukan sahaja dengan student tau. Kadang-kala -kadang kita pun boleh eh, macam saya sebagai ketua bidang, kadang-kala -kadang ada idea yang gila-gila itu, saya mau test dengan cikgu saya. Jom kita test ini. Gagal ke kantoi ke? Itu lain cerita. Buat dulu. So this is why the fun learning is important not only in my chemistry, not only in your subject, is in our life. That's the benefits that I find out why fun learning is important. Okay. Sebelum saya bagi kamu lihat gambar-gambar, video-video yang student saya menghasilkan, saya nak mau tahu dulu, not fail lah kan? Janganlah saya punya idea saja. Saya pun mau curi-curi idea korang. Nah, di sini. Share-share dulu. Apa yang pernah kamu buat yang kamu rasa dia adalah fun learning. Sebabkan kita ada sharing session, teachers help teachers. So mungkin cara saya bukannya hebat sangat. You have more lagi like best punya cara. Before I share mine, share kamu punya dulu. Saya bagi kamu 10 minit. Kita mau lihat apa yang kamu ada di yang sudah pernah kamu buat. Mari kita cikgu. Jangan kita apa ni kedekut umo kita share share dulu. Jom, scan the QR code bagi idea kamu. Let's see what we can have. And in the same time kalau cikgu-cikgu ada soalan mau tanya boleh tanya dalam chat kah ataupun mau uh, open camera kah, mau open microphone kah untuk bertanya kah. Isiza, kau tengok ba tiada orang mau layan kita ni. Tiada orang mau share share dia orang punya idea. Mungkin boleh kongsi juga link dia. Sebab kadang-kadang ada yang tidak boleh direct dengan QR code. Okay, mana saya mau tapar link dia sekejap. ah saya share link dia dulu. Kau tengok, ini pun salah satu cara pembelajaran ni. Bukan kita dilahirkan hebat dalam menggunakan online apps ni kan. Jadi kita akan belajar sepanjang masa untuk kita dapatkan pelbagai cara. Let's see. Cikgu-cikgu boleh try untuk uh, scan QR code tu nanti kita akan nampak paparan uh, perkongsian idea di situ. Melalui padlet ni saya rasa. Ah, ada sudah. Popcorn. Apa itu popcorn? Boleh makan ke tu? Ataupun popcorn macam meletup-meletup begitu? Macam interesting pula di Vietnam makan Ziza. Kalau bagi bagi saya kan saya nampak popcorn kan saya terfikir meletup-letup ni. Ada gula, lepas tu manis-manis, manis macam saya. Mungkin cikgu boleh bagi idea sikit. What do you mean by popcorn method? Okay, the link is in the chat. Tarzia puzzle. Ini orang matematik kan? Yang matematik ni use, banyak yang puzzle puzzle. Tapi kita sains pun boleh, kan? Kita boleh buat juga puzzle puzzle, kan? Ada lagi. Kita curi-curi idea kan, Siza? Nanti kita test. Hei cikgu yang idea popcorn tu boleh kongsi tak? Menarik ni. Ya, saya suka. Oh, macam bolehkah kita popcorn caramel ke, popcorn cheese ke? <laughs> sikit, -sikit lah. apa? Ya, ya, betul betul betul. Ah, cikgu yang share puzzle ni pun bagus juga ni. Nanti kita buat macam mungkin sains pun kita boleh buat puzzle kan? Macam okay. sementara kita menunggu cikgu cikgu share, saya pun mau share jugalah. Ah, uh, macam contohnya Gamify apps. Okay. Talking about my chemistry kan. Okay. Apa cara yang topik contohnya ionic compound. Because through my teaching experience. Selalunya student akan keliru. Ataupun uh, sebab the formation of ionic compound. Biasanya akan keluar dalam topik essay. Okay. Section uh, bahagian paper 2 lah. Untuk bahagian B tu. Minta pelajar untuk describe the formation of an ionic compound. Jadi Uh, biasanya kita akan nampak kesilapan di murid punya jawapan. Uh, mereka tidak membentuk ion, okay? When ataupun sudah membentuk ion tapi attraction force itu salah. So apa yang cara yang saya buat untuk engage student? Saya suka memberikan contoh yang ada gila-gila sikit Macam mana gila-gila dia? Budak kita kan, form 4 sudah, form 4, form 5 begitu biasalah mungkin ada sudah boyfriend girlfriend macam itu. So saya bagi tahu lah sebenarnya the formation of ionic compound ini macam juga the formation of husband and wife. Di mana we need to have a man and a woman. So metal, okay, metallic atom dia adalah man. Non-metallic atom is a woman. So as a man, you need to be proactive. Kalau kamu suka perempuan itu, kamu mau dia jadi wife kamu, you need to merisik dia punya background. Tengok dulu. Okay, the background that we are talking here is the electrode arrangement. So this metallic atom will research lihat electrode arrangement of the non-metallic atom. Dan in the same time, the non-metallic atom juga akan lihat kepada electrode arrangement. Kenapa kita mau lihat electrode arrangement? Yang pentingnya ialah dia punya valence electron. Kalaulah metal ini, katakan dia sodium, 2, 8, 1. Satu valence electron itu sampai kita pudak. When you have one valence electron as a man, kamu adalah lelaki yang sehati sejiwa. You release one electron sahaja, kamu akan mencapai satu kestabilan. So the girl akan feel safe. Oh, this is my my dream guy. Jadi, when the girl receive one electron from you, she also will achieve the stability. The moment when the metal release electron kan dia menjadi cation, positively charged. And the girl, the non-metal, who receive your electron, dia akan jadi non-metal. Okay, dia akan, sorry, dia akan jadi anion, negatively charged. Di lah, when you have a positive charge ion, a negative charge ion, berlakulah the sparkle of love. You look at me, I look at you like, bzz, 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 macam itu, tertarik kepada one after another. So that is when the electrostatic force is formed. When this force pull the cation and anion together, they become a stable ionic compound. At that moment, kalau budak kamu yang ada girlfriend boyfriend yang tapuk-tapuk itu mereka akan ketawa-ketawa lah ada imagination lah sengi-sengi lah ada yang tengok kawan dia lah you know they are already engaged in your learning then you ask them to give another example based on the guideline kita bagi biasanya dia akan dapat buat sudah itu wow science bingo role play game yeah talking about role play Nanti ada satu video saya mau show, saya mau show sama kamu ini. Ada dulu saya mengajar collision theory, especially faktor yang catalyst. Student susah mau ingat fakta di situ sebab mungkin dia lemah sikit kognitif. Dia bilang cikgu, saya susah mau ingat. Kau tahu, saya suruh mereka buat role play. Saya bagi contoh yang apa kamu tahu kan? Yang catalyst itu menjadi malim. Naik Gunung Kinabalu, jadi yang rektan 1 and rektan 2 mereka adalah boyfriend girlfriend konon mau naik gunung pergi um, sana lapang rata. Jadi kalau tidak ada tour guide salah jalan wrong orientation. Kalau tiada tour guide mau angkat beg sendiri berat berat no activation energy. Jadi the presence of mali-mali itu akan jadi catalyst yang positif. Tolong angkat beg to reduce the activation energy bring them to the correct path. Nah, bon, ikut jalan sini, shortcut sana, shortcut sini. Sekejap saja sampai di lapang rata. Punyalah mereka ketawa-ketawa. Lepas itu saya bilang, korang buat video. Mereka menghasilkan video, saya tengok tu video, saya ketawa. And then, it's funny. That's why saya mau show sama korang nanti. Yalah, mungkin saya punya budak bukan yang hebat sangat lah yang buat video. Tapi for me, I am so happy with that. Group question and bomb other group. Wah, ini siok ni. Macam soalan yang macam mana ni group yang dapat point ini untuk sub eh, ini pun macam siok kan kita lawan berlawan kan Siti kita buat group yang pembom macam itu poem di Instagram dengan gambar ini pun siok English scrabble word search hangman apa ini wakelet pun macam petlet ka Ya Jenny You have anything to share with us? Saya nampak dia angkat tangan. Saya pun mau angkat tangan. Kamu yang buatkan nih, yang apa? Yang, kamu angkat tangan sebab kamu mau bagi some feedback on this one, yang work lead, lead kan? Anything that you want to share with us? Eh, hmm. dia turunkan tangan sudah. Ba, oke. Okay. Mari kita lihat slide yang seterusnya. Oke, okay. kamu boleh continue bagi contoh di sini. Sebab nanti dia akan terkumpul di sini juga. Kita boleh belajar, kita boleh share out juga yang ini kan? Because when you have the link, the Padlet punya link. Saya akan kekalkan ini um, chat untuk kita dapat perbincangan. Even though after the session, you guys still can put in information. We can do sharing here. Okay. So sekarang saya nak share, share sikit sikit gambar-gambar tentang fun activity yang kita pernah buat. Biasanya PPL. Kay banyak PPL yang kita buat mungkin berdasarkan topik-topik, subtopik-subtopik begitu kan. So, kita boleh juga bagi topik ataupun soalan di luar skrup. Tapi masih uh, dalam bidang kimia ke, sains ke, macam itu. So, ini di, uh, di sini semua aktiviti ialah aktiviti chemistry. Okay, macam pH, saya tidak mau menggunakan phenolphthalein saya suruh mereka menggunakan red pay, uh, red cabbage gum untuk menghasilkan indicators so these group of student bukan semua budak yang form 4 sahaja ada juga yang nan chemistry student but this one is actually a photo to showing that tidak semestinya kimia dijalankan oleh murid kimia biarpun dia belum lagi sampai form 4 dia form 3 ah uh. Eh, no. Form 2. Dia Form 2. Tapi disebabkan itu adalah fun learning, hands-on, malahan mereka juga boleh membelajar. It's like beyond their knowledge. Di luar skop mereka. So, this is one of the activity yang di mana kita menjalankan uh, BBL uh, Carnival di SMK Tebobon tahun lalu. Thank you SMK Tebobon punya cikgu untuk menjemput kami. Uh, tahun ini tolong jemput lagi ya. Kami ada banyak projek ni nanti satu pavilion kamu penuh dengan kami punya projek. Saya dengan Cikgu Aziza akan bawa itu nanti. Jangan tidak jemput kami. Ha? Ah, ni, okay? This one is the palm uh, redox. Okay, ini adalah satu cara di mana kan ingat kata tadi saya bilang saya ada buli-buli saya punya student tu sebenarnya saya bagi satu cara redox palm. Redox palm ini adalah satu uh, ciptaan yang saya buat untuk memudahkan pelajar supaya mereka boleh ingat. Okay, apa yang kita perlukan di sini kalau guru-guru kimia ataupun murid-murid kimia yang mau belajar, okay, senang sahaja, kita punya tangan kiri buat bentuk love begini, okay, empat jari. Ke sini. Tu, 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 tu. Ah, empat jari begini. Okay. First finger oxygen, second finger hydrogen, third finger electron, fourth finger oxidation number. So oleh kerana redox ialah aktiviti yang happens simultaneously. Oxidation reduction happen in the same time. So kalau tangan kanan saya ialah pengoksidaan, tangan kiri dia adalah penurunan. So dia berlengkap. Nah, begini. Nampak tu empat jari, one and four turun. Okay, dia akan cari begitu. So dia akan membentuk satu satu set pelengkap macam itu. So that's why kamu lihat tangan-tangan mereka itu. Okay, yang ini ialah oxidation, yang ini tangan adalah reduction. Dan saya kasih masukan sedikit physical activity supaya mereka stay alert. Kalau duduk kan, bukan saja pantas besar, nanti pun boring. Uh, that's why by using this, they actually can uh, remember and have the physical activity quite fast lah. So dalam lima minit sahaja, empat ciri-ciri pengoksidaan dan penurunan boleh diingati dengan begitu senang sahaja. Okay caramel um this one is a caramel sugar conductivity biasanya kalau kita buat uh, electrolysis kita mau test conductivity of electricity kita guna bahan kimia tapi boring bah sebab sama saja kan jadi i want them to engage more i want them to involve uh, in what they are doing more jadi saya bilang cari bahan di rumah di mana saya mau dia adalah covalent compound molekul. Boleh larut, boleh. Dia mesti ada kebolehan untuk larut dalam air. Pada masa yang sama, kita pakar dia, dia cair. That's why they bring in sugar. And then waktu dia masak-masak-masak itu, ah, uh, buatlah aktiviti yang mau buat popcorn lah, inilah. Cikgu rupa-rupanya caramel begitu pula. Because not many of us ever see what is caramel, kan? Jadi apabila mereka kasih cairkan gula itu, in the same time, they say, Rupa-rupanya, teacher, we can produce our own caramel pula. Then, di situ lah mereka main itu. Apa ni? Sugar. They said, what happened? Sudah test ni, conductivity, electricity. Lepas tu, mereka mau proceed on. Teacher, we burn benar ha? Burn lah. Ha? Kasi burn lah. Ha? Suka so, hati kau lah, saya bilang. Mereka burn the sugar. And then, like, getting more and more brownish kan. Eh, busuk pula kan, cikgu. Saya bilang, eh, cikgu, tidak busuk. Korang, berlagak busuk. So, we let them try. Yang penting... Keselamatan pelajar dijaga. We keep an eye on them. Okay, they can try out anything that they feel like they want. They maybe during that time dia ada sesuatu yang terfikir dalam otak mereka. Jadi mereka mahu uh, do hands on to find out more. So let them do. Janji cegoh di situ jaga keselamatan. That's why secara tidak langsung apabila mereka menjalankan aktiviti kan saya pun tangkap gambar mereka i should them nak tengok apa kurang buat ni ketawa-ketawa padan -ketawa like so so salah macam dia say, eh, cikgu. I cannot forget lah the experiment suka betul dia orang so aset ya yeah. itulah kelebihan fun learning mungkin kalau kamu tanya saya cikgu ada format ke fun learning no saya bebas I am a type of people that I can accept a lot of crazy idea. Tetapi, dia mesti dalam satu lingkungan keselamatan murid kita mesti dijaga. We can try out anything within the safety barrier. Itu saja yang saya kata. And then, saya selalu kalahkan mereka, jangan stres. Kamu buat eksperimen gagal pun is okay. When we are stressed, I tell them, otak kita ini dia macam sponge. Kalau kita picit, dia kuat-kuat. Memang dia macam stres kan? Kau celup-celup air, bukannya dia serap air juga. No, it doesn't. We need to be fun. Relax, chill, chill macam itu. Chill, chill and play game. So when you chill, chill, kau punya otak dia akan relax. And lose sikit, lose sikit macam itu. The more you lose, dia akan start absorbing the knowledge. Tapi, cikgu kena jaga janganlah terlampau loose. Kalau terlampau loose, dia jadi lazy. So, sometimes kalau kita nampak murid kita terlampau relax, kita kasih pok dia, cucuk dia, bagi sikit-sikit, trigger dia, bagi soalan yang challenging, what if, what if, what if, nah, ha, kasih increase dia punya level, kasih stress sikit otak dia, barulah the thinking skill. All these problem solving skill, dia akan mulai generate di situ tapi janganlah mempunuh mereka dengan idea yang terlampau terlampau up terlampau tinggi a bit a bit like that once a while, kita cucuk biar dia rasa ouch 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 macam itu begitulah cara saya selalu buat dalam kelas saya Okay, and then uh, sekarang cikgu tengok video-video gambar tak siok kan tak cukup kan kita lihat kam video yang student saya buat semua mereka buat ni saya tinggal menilai saja Okey, ini kan tadi uh, Cikgu Siti Aziza dah introduce my helper repo equation kan. Saya punya kelas form 4, kelas yang pertama masuk dalam chemistry class, saya terus mengajar mereka balancing chemical equation. Tidak perlu menghafal, mereka diberi template ini untuk main. Dan pada masa yang sama, student record video mereka kombal, kasih tengok kamu apa yang mereka telah lakukan. So dalam satu lesson, dua masa 60 minit, mereka sudah menguasai cara men uh, balancing chemical equation. Uh, tapi ada pelajar yang lemah yang belum lagi menguasai 100%. Tapi untuk lesson yang pertama, 60 minit punya two period, most of my student boleh tahu sudah cara untuk balancing chemical equation. Okay, let's see the second video. Hi guys, I'm Wairo. Hi guys, I'm Azul. Hi guys, I'm Felicia. Hi guys, I'm Asalina. Hi guys, I'm Nicole. Hi everyone, I'm Rihanna. First, we will pour the red cabbage juice. This is the baking soda solution and I'm gonna mix it with the cabbage. Ini adalah satu aktiviti apabila saya mengajar topik chapter 6 okay, Ada acid base kan Biasanya kita akan guna phenolphthalein And then HCL, NaOH Tapi selalunya kalau tidak masuk lab Tidak, no voice The video kan yang no voice Ada cikgu, cuma uh, peserta Tadi dia tidak connect to audio Oh, okay, okay Alright So biasanya kan kenapa kita menjalankan aktiviti macam itu because we actually want them to know um, acid basis experiment not only happen in the classroom I mean in the school, in the lab. So janganlah terbatas dengan only bahan kimia yang kita boleh guna untuk menjalankan aktiviti. So I'm actually trying my best to convert most of my activity supaya dia menggunakan bahan-bahan yang dalam bentuk daily application. Because why? In chemistry question, We are getting to have more and more application using our daily life chemicals, household chores, all this kind of thing. Jadi kalau kita tidak bawa, murid kita keluar daripada alam makmal, mungkin some of them they cannot imagine actually we are living in a world that chemistry happen every day. We are living in a world that biology happen every day. We are living in a world that science is actually happening every day. So and then these kind of activity senang dia tidak bahaya. Dan kalau sudah kamu engage the student punya minat, dia boleh buat di rumah dan bukan dia sahaja yang buat. Kalau ada siblings yang kecil, tatika ke, sekolah rendah ke, dia akan terikut dengan abang kakak dia. Eh, sioklah. Bukannya sampai sekolah menengah, mau masuk form 4 for chemistry, baru rasa, oh, we do PH punya experiment. No. So, this kind of fun learning activity, biarpun dia simple sahaja. I believe teachers kamu semua sudah pernah buat. So, mereka boleh buat motivation. Eh, motivation pula. Um, modification. Saya bagi red cabbage. Ada yang come up with, um, itu apa tu? Um, um, uh, apa tu? Bunga raya. Bunga raya English panggil apa sudah? High biscuits. Aduh, saya punya English teruk betul. Okay, high biscuits pun boleh. The butterfly pea, the yang kita masak nasi kerabu yang biru-biru itu, Ha, ah, itu pun boleh. Apa yang cikgu buat untuk set induction sebelum memulakan aktiviti ini? Saya hanya tanya mereka. Suka minum cola kah? Cola asidik ke tidak? How do we know asidik atau tidak kalau kamu di rumah? pun ada pinaftalin kan? Suruh mereka fikir. Benda macam ini, so mereka akan bagi idea. So kita buat brainstorming. Ah lepas itu, baru saya kata, Let's try this at uh, sebab saya buat flip, flip classroom sebenarnya. Kadangkala kadang, -kadang uh, macam aktiviti ini, saya akan buat flip classroom di mana set induction saya buat dalam bentuk telegram. Okay. Saya bagi soalan, saya bagi situasi and then kadang saya uh, untuk yang ini because I want them to do project, saya buat Google Meet. So that when we do brainstorming in a small group, okay, in our own uh, GM, The next day, they will bring the thing into the school and there's two in the school. So, ini uh, ada group yang dia bawa pergi sekolah and then they brought the classroom to. They prepare the thing and they bring to school. That's why um, sometimes kan learning doesn't happen only in the classroom. If we willing to spend some time, cikgu, kita kasih luangkan sedikit masa extra saja. Dia memanglah, some teacher will say, bukan penatkah kalau kita buat sudah habis sekolah pun, kita masih mau buat meh? No kita implement flip classroom kita kasi build up the uh, the attitude of the student pagi dia kalau cikgu tidak mampu kami is okay guna telegram pagi itu uh, information a little bit of input through your telegram through your whatsapp group ataupun kalau kadang saya malas kan cikgu saya pun malas ni tahu every class saya ada ketua chemistry saya ada orang pelajar yang tolong saya handle my chemistry student. So when I have idea, I text, okay, contoh lah, saya punya ketua yalah Aziza. Baby Ziza, I will text. Saya kasih WhatsApp dia. Saya suka panggil mereka baby. Baby Ziza, teacher want to do this lah. Uh, you ask the class to prepare this. I want this by, uh, in two days after this. Our class, mungkin Monday night I text dia. Saya bilang, our class on Thursday. i uh, sent to ready ha. If not, kau, uh, Something like that. So it's like, a mummy to the baby kind of uh, communication. So I like my students to call me mommy when, when they are close to you, they will give you a lot of ideas. Mummy, boleh kita buat ini what lah? Let's try. Uh, so all these are actually engaging us to our student. Uh, macam itu. So jangan restrict kan yang induction itu mesti No. Sometimes just a simple video ka. ataupun satu gambar ataupun you bawa makanan masuk lab after bulan puasa ni kan you bawa makanan masuk ke dia boleh menjadi satu set induction untuk memulakan brainstorming session untuk memulakan student kamu bising-bising tiga teacher this this is, ah itu yang kita mau okey satu lagi video ini hydrogen bond I think I got a crush on him. Cantiknya buat bibirku to

She confessed to her crush, but she ended up getting scolded by him, just because of her perfume. Hmm. I wonder what makes the scent smell so strong. Let me answer you, Iris. Well, perfumes are made up of complex molecules of various aromatic compounds and solvents. For example, most perfumes contain ethanol, aka alcohol. Perfumes also contain water ethanol and water in the perfume bottle consists of hydrogen and oxygen molecules with that being said hydrogen bond will also happen in the perfume bottle but first what is a hydrogen bond hydrogen bonds are attraction force between hydrogen atom that has bonded with atoms such as nitrogen oxygen or fluorine that have high electronegativity Okay, I think everyone knows there's oxygen in the air, right? That's like how I need some right now. <laughs> Back to the topic. From that, when the perfume is being sprayed, the pure perfume particles diffuses into our surroundings, causing the hydrogen atoms from the perfume to be released and born with the oxygen in the air. That's where the hydrogen bond will be formed. Apart from that, Mary was also wearing a sweater that's made out of cotton. Cotton contains cellulose, which is a complex carbohydrate that provides strength and structure to the fabric. When a perfume mist containing volatile compounds such as ethanol comes in contact with the cotton fibers, Hydrogen bonds form between the oxygen atoms in the perfume molecules and the hydroxyl groups in the cellulose. These hydrogen bonds help to temporarily trap the perfume molecules on the surface of the cotton fibers, allowing the scent to stay on the clothes. okay this one is another uh, way we ask students to remember redox reaction just now So tengok sebab kita menggunakan redox pump. They actually using their own hand as a tool for them to remember. So when you put in some physical activity kan, dia akan boost the oxygen and the laughter is actually engaging them, make them remember the process well. So when they do the the redox memory kan, they look at their finger dan Finger ini yang saya panggil dia sebagai redox, redox palm itu sebenarnya membantu murid. Kalau macam waktu exam dia nervous kan. So mereka boleh lihat pada finger sendiri untuk remember what is oxidation by using oxygen ke or hydrogen ke or electron transfer ke atau uh, the changes in oxidation number. So benda yang simple. You see the video only a short session but they can remember the process quite easily lah. So when we allow them to do mistake, kadang-kadang kan cikgu, kalau kita buat aktiviti, jangan terlampau restrict kepada sama ada student menjalankan aktiviti itu dalam perfect condition or not. Sometimes, some student, they need to do mistake. Then only they will learn. Mula-mula as a teacher, dulu saya sangat mempertikaikan adakah mereka menjalankan step itu dengan betul. So when last time, sebelum saya mengamalkan fun learning, I can say that my class is very stressful. Student told me so. Because every time when I allow them to do hands-on, okay, dia boleh, um, kalau saya nampak mereka buat silap kan, automatically, I will stop. Eh, bukan, not like that, not like that. You need to do like this, like this, like this. So actually, when students are doing hands-on, you will find out that according to constructivism, the more mistakes students do, during the learning process, the more benefits they gain. Allow them to do mistake first. Tengok dulu. Saya, cikgu akan nampak tu. Murid itu mungkin kamu akan jangka dia kalau dia melakukan A, B, C macam itu, dia akan mentapas sesuatu kesilapan di situ. Let them wrong. When they show you the blur face, what happen? Ah, uh, then you come in as a like angel. You know, ah, uh, bagi tahu dia, you should do Try. Jangan pakai tahu dia. You should do A. No. Cuba kamu ubah sini sikit. Cuba kamu kalau itu kertas tiada macam mana. Cuba kamu letak ini. Suggest. Okay. Suggest a little bit of help sebagai dorongan. Don't give them the solution. Itu cara saya. Ya, Yeah. Dia memang akan mengambil proses yang lama. It takes time. But, developing a knowledge developing a skills always take time kalau kita terus pakai tadi salah buat ini dengan cara yang a bukan b satu you are killing the creativity of the student number two the word salah tak betul all these negative word it is going to suppress student punya self confidence Alah, saya ni tak pandailah semua pun salah. Satu kali kau cakap dia salah, ah forever I'm no good lah. Dia akan jadi negatif. Tiga, you give them the solution. Kamu menjalankan spoon feeding. Jadi lagi lah mereka tidak mahu guna otak. So we are helping them by sparkles. Bagi sikit-sikit dorongan macam itu. Let them think. And then you guide them. Are they in the right thinking skill? Are they thinking the right way? Kalau nampak salah sikit, what if? Boys, what if you try this way? Girls, do you think this will be better? Ah, Ini dia cara kita mendorong mereka supaya mereka punya cara pemikiran itu akan jadi more variety. Jangan stick to A must be B. No. A mungkin E kemudian B baru C. Ah, jadi inilah secara tidak langsung we are building up the critical thinking skill and the problem solving thinking skill in our student. Memang akan ambil masalah, but once they develop the skill, they will have it in their whole entire life. Yeah. Wow. Yeah. Hello guys, my name is Adi my name is Muhammad Irfan, my name is Jason, and today we're going to explain the application of hydrogen board. Let's go, go, on. go on. Have you got color in your cheeks? Do you ever get that feel that you can't shift the tide that sticks around like so much in your teeth? Out of some aces up your sleeve? Have you no Tissue sticks on the wall due to the water in the tissue creating a temporary adhesive force which involves hydrogen bonds. But what are hydrogen bonds? A hydrogen bond forms when a hydrogen atom that is covalently bonded to a highly electronegative atom, such as oxygen, nitrogen, or fluorine, interacts with another electronegative atom's lone pair of electrons. This creates an electrostatic attraction between the partially positive hydrogen atom and the partially negative atom with lone pairs. This interaction is relatively weak compared to the covalent bonds but have significant effects in biological and chemical phenomenon. For example, hydrogen bond gives water molecule. Its unique properties like high boiling point and surface tension, and heat capacity. Hydrogen bond also holds together the base pairs in the double helix DNA. Hydrogen bond plays a role in determining the three dimensional structure of proteins, they help stabilize the folding pattern of protein chains hydrogen bonds also contribute to the hexagonal lattice structure of ice, causing water molecules to arrange themselves in a regular pattern. so now that we know what are hydrogen bonds how exactly are they involved well the tissue the cellulose fiber in the tissue contains hydroxyl groups which are polar and can form hydrogen bonds with water molecules the tissue gets wet the water molecules are attracted to this hydroxyl group. Through hydrogen bonding, creating an adhesive force between the water saturated tissue and the wall. Hydrogen bonding between the tissue's hydroxyl groups and the water molecules helps the wet tissue conform to the contours of the wall surface and temporarily adhere to it. As the water evaporates, the hydrogen bonds between the tissue and the wall weak weakens, causing the tissue to lose its stickiness over time. So actually, uh, you see the girls just now. Uncle Zain, Punya Group is a girls' group. The boys' group. Well, kalau kita mau buat perbandingan, you can say that the girls. Some people will say that the girls Group more organized. The boys Pinang Group naughty naughty. Well, I accept everything. Is actually the students' effort. Mereka yang buat. Jadi saya enjoy this situ. Yeah, saya enjoy lihat them ex. Uh, when they do the activity, they can show off their face, show mature, play the game. But in the same time, at home, they are learning your subject as well. Okay, so uh, ini adalah... Hi, it's me again, teacher Ini adalah yang saya kata uh, collision theory. Di mana student saya yang membuat itu uh, role play. Okay. Kita lihat kepada yang ini. Welcome to Rainbow Susan Channel. Today we are going to do some revision on red refraction, focusing on four factors. The first factors will be the size of solid. Second factor, we will focus on the concentration of the solution. The third factor, we will look at the temperature of the solution. And the fourth factors, we are looking at the presence of catalyst Well, um, let's watch these simulations done by my students from the umbrella academic for further understanding before we move on to the essay writing. Enjoy! Oh Hi, Hi guys. guys! My name is Susanna. My name is I'm and today after so, in this video, we are using zinc metal and hydrochloric acid as our reactants to explain collision theory. Before we start, there are few important things we must do. Uh, must, yeah, must, must do. So first we must form our ionic equation. Forming ionic equation is so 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 important. Yeah, so we must form our ionic equation. Second, we must identify specific reacting particles from our ionic equation. And last but not least, we have to identify factor affecting rate of reaction from each given situation. I will wash the potato. Next, I will use this tool to peel the potato skin like this. I'll take this potato and put it in the air fryer. This size. I'll go for two hundred degrees for ten minutes. Let's wait. It's done! Oh no! It's bad! Hey guys, my name is Chef Janelle, so today I will be making another kind of potato chip. First, I will be using the same potato. Wash! Done. Then, I will peel it. Just peel it. I guess. Take this plate of potato slice, put it in the air fryer. I'll put it in the air fryer for 200 degrees, 10 minutes. Let's wait. It's done. Okay, so that was performed by our lovely chef, Janelle. Okay, so for this situation, we are assumed that excessive zinc powder in 100 cm3 of 1.0 mol per dm3 of hydrochloric acid at room condition. So, first, our ionic equation is Zn, which is zinc, plus two hydrogen ion to produce zinc ion and hydrogen gas. Second, our specific reacting particles are zinc and hydrogen ion so this one you can get from uh, your ionic equation so the third our factor for this situation is size of zinc which is the potato ladies and gentlemen this is how you explain the collision theory so first point 1 zinc powder has smaller size point 2 Smaller size has large total surface area exposed. Just remember, smaller size have large TSAE. Period. Point three, frequency of collision between zinc and hydrogen ion is higher. Point four, frequency of effective collision between zinc and hydrogen ion is higher. Therefore, we can conclude that when the potato size is smaller, it cooks faster. One, two, three, excellent. Okay Jared, for your training today, you will do one thousand yeah. push-ups. Yeah. excessive zinc powder in 100 cube of 1.0 mole per dm cube of hydrochloric acid at 50 degrees celsius first thing first you must always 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 form your ionic equation so for this one zinc plus 2 hydrogen ion to produce one zinc ion and hydrogen gas second our specific reacting particles for this situation are zinc and hydrogen ion third our factor Oke, okay, saya mau kasih nampak terus yang tidak mau explain explaina. Ah. Saya mau kasih tengok yang sebab masa kita tidak banyak banyak saya mau share ni. that's why lah saya bilang jangan pitam. Oke, okay, saya kita terus pergi ke this one. The catalyst. I don't have much activation energy. How about you? Huh? Uh, nothing much. Just tired. And we need to hire someone to help us hike this mountain. You get the help? Yeah. I saw you guys use high activation energy to climb this mountain. Duh. Here, let me carry your bag. Oh thank gosh, you. Thank you. Thank you. Oh, thank this you. This is so heavy. What do you put? Makeup? Shut up. <laughs> okay finally they can arrive in the pig means they've completed their task in a shorter time with the presence of catalyst which is copper sulphate solution period so, look, are so creative. this is the moment actually sini fun learning that is not from the teacher to the student from time to time when i implement fun learning i actually learn a lot di sini ini adalah video yang beberapa tahun lalu my students a few years ago they are the one who guide me until who I am today they guide me how to edit video because of them I have my own YouTube channel ya lah tidak sehebat yang mana mana lah but I love doing all these crazy thing with my students because of them you can really go out from the box and then kan memang kelas kita gila um cara lambat Is it my sound? Hello, hello, hello. Boleh dengar? Mungkin mau petang-petang sudah kan pun penat-penat. So what I want to show you here is actually cikgu-cikgu, don't stop giving your students a platform. Giving them a platform to enjoy them. <laughs> okay. Um, Okay uh there actually there is a lot more video that I want to show but the time is running short so ini adalah lately okay this is another photo that I want to show to you guys why I say fun learning is important sometimes teachers are busy kan kalau student kamu sudah engage like this one kan? this happen this week kebetulan when I'm having this experiment Sebelum tu, uh, this is day one. Day one hari Selasa, okay. The day one is uh, hari Selasa. I'm still able to with them, conducting the rusting experiment. So I allowed them to bring their own material this and that. But the second day, I have to attend course. Saya kena pergi ah uh, di mana students. Kalau mereka sudah engage, mereka tidak akan menserialkan masa. So they go into the lab with my lab assistant, just babysit for a while. Tak payahpun, my lab assistant, gambar. They, according to my lab assistant, student they that so well behaved. They enter to the lab, they know what to do, they collect data. This is when day one, we're having fun. Kita gila gila dalam lab, itu, bising -bising. Day two, they know what to do, they record their data. You see, because the, previously the preparation is so well. The, uh, the polish, the nail, all this itu you won't get a nice, beautiful result like this. Ini saya lab. My student entered to the lab, behaved so well in group with my ketua, baby Joe, to manage them and then helping me to uh, put the box bring in all their handphone because nanti kena they put the handphone in my room, during my chemistry time they brought in, and then they do recording, Chantik result mereka, all these are what they are performing, without me so because they're so engaged they enjoy the lesson so much usually if teacher not around lagi uh, bagus, they sit in the classroom not doing anything but my student, they will do what they like, and then they are learning without me that day class still going on learning still going on i give them the uh, the worksheet they do the question they search internet okay they look for uh, mr google so answer the, uh, the, the, the report the worksheet that i gave them okay as a conclusion before we wrap up for today so as we wrap this journey of fun learning in chemistry let's remember that the wonder of science are not confined to the textbook and labs only. They are surrounded us in the color of flame Tesla, the elegance of molecular dance, and the transformation power of chemical reaction. So let's keep exploring, experimenting, embracing the magic of chemistry in our everyday lives. And before I thank you, actually, I want to show you some bonus track one of the video from my non-chemistry class. The, remember I said the class Hujung, that one? Okay, little bit lah, Siti. Okay, so this student, okay, saya pun tidak ada dalam dewan uh, day one waktu orientation sebab saya sibuk dengan uh, penilaian sebagai KP. My student baru night form 3. My student, mereka adalah dari kelas hujung. Without me, mareka bole begitu showcase they are the one to become the mentor for the form one student they make the showcase so successful i'm so impressed with them and then they can guide the student to explain yeah the process is long we learn okay but in the end who say weak class student cannot perform i am so proud of them they can do so well okay form one Form one student, baru second kali masuk kelas saya, they can do the rotation model very well. They enjoy themselves in the classroom. Okay, they can they can even know how to use a micrometer uh, white gauze to read. They can also learn how to use the um, uh, calipers to measure. Lastly, inilah video. Last sudah, last. Yeah. <laughs> Hello, my name is chloe Hi, my name is Guan. Hello, my name is Shannon. Hi everyone, I'm Hi, my name is Terence. Hi, my name is Ito. Before we start making the project, we have discussed what should we buy and how we we'll do it. As you can see here, I am shortening the edge of the foam board yes we use a foam board for the stand of the solar system you guys must be asking what we use to make the planet well we use the air dry clay and we also use a black paper for the background wires and a ball for our sun as for our zodiac project we use an recycled bottle and spray it black after poke holes on the bottom of the bottle and lastly, we decorate it. Come, let me show you the final product of the solar system. Now, we will present you the solar system. The solar system is a gravitational bound system of the sun and the earth object that orbits it. There are eight planets in the solar system, and in order from the sun, there are four terrestrial planets, which are called Mercury, Venus, Earth, and Mars. There are two ice giants, which are called Jupiter and Saturn. And lastly, there are two ice giants, which are called Uranus and Neptune. This has been developed over 4.6 billion years ago, when the dense region of the molecular cloud collapsed, causing it to form a sun and a protoplanetary disk. The meaning of the zodiac sign is in astrology. A sign of the zodiac refers to twelve specific constellations of the zodiac that the sun passes through. A person's particular sign of the zodiac is the one that the sun was in when they are born. It is a belief in astrology that a person's personality can be predicted using their sign of the zodiac. The zodiac works when it orbits the moon and the principal planets that lies entirely. The 12 astrological signs of the zodiac are each considered to occupy 30 degrees of its great circle. But for now, these signs no longer corresponded to the astronomical constellations. The signs are connected to different planets, elements, and average trees, each one carrying a distinct energy. Astrology can insight into people's personality by reading and how they interact with their environment. And that's all for today. Thank you, everyone, for watching our presentation. Okay, this is the last video that I want to share to all of you. So I still remember apabila saya menjalankan aktiviti fun learning with this batch of students, the first presentation when they were form two berdiri tepan sana macam muka mau nangis sudah. But now you see how good they are. Times and our guide giving them a fun learning environment is going to build up our student. Not only performing in academic, they will be someone who can speak well. perform well even in the future. So thank you for the session today. Kindly scan the QR code for the feedback. Give me some input comment on what I'm sharing today. So thank you for today. Um, um, before I passing back to City Aziza, okay, my cute moderator, I want to challenge her with one more pantun. Siza, get ready. Alam maya alam reality. pembelajaran seronok memang mesti. Selesai sudah perkongsian kami, di lain masa bersuah lagi. Thank you guys. Okay, terima kasih Cikgu Susan atas perkongsian itu tadi. Tidak boleh saya balas pantun ni sebab biasalah kena ready lama sikit. Okay, memang meranakan kalau kita sebenarnya boleh melaksanakan fun learning di atas kelas tadi. Kalau murid suka, guru lagilah suka. So, tiada stress-stress. Ya, please try the fun learning sebab fun learning is konsep dia mudah, if you have a happy day happy time, you will remember what you learn, maksudnya the love in learning akan meningkatkan kemandirian murid kita, bukan setakat di kelas bukan setakat di sekolah, sehinggalah mereka sebenarnya memasuki alam pekerjaan ini sendiri, kerana fun learning ini akan membentuk positive attitude dalam kehidupan mereka semua ini. Jadi so, diharapkan agar segala idea yang dikongsi oleh penceramah kita Cikgu Susan yang cantik molek di sana tu uh, akan memenuhi objektif utama Cikgu Mita Tabang iaitu Cikgu bantu Cikgu. Uh, okey, uh, seterusnya saya ingin maklumkan berkenaan dengan uh, perkongsian CDL akan datang ya. So baiklah untuk siri yang ke-71. Okey, uh, okey kita tunggu dulu. Okey baiklah. Untuk uh, siri ke-71 nanti uh, marilah kita bersama-sama untuk berkongsi pula mendengar uh, penceramah kita iaitu Cikgu Fred Adz uh, Ziran Among daripada Sekolah Menengah St John Tuaran bersama moderator kita Cikgu Siti Noraz Nilan dari SM Lasal Kota Kinabalu. So Cikgu Fred dia akan berkongsi ilmu yang bertajuk Nota Super Special Science SPM pada 4 April yaitu minggu depan hari Kamis waktu yang sama. Okey, jika tadi saya berpantun tapi saya tidak mau balas pantun Cikgu Susan ya. Jadi penghujung ini pun saya berpantun lagi. Jadi dengar dulu pantun saya. Don't leave dulu ya. Isi dulu link kehadiran. Okey, dari Sabah ke Pekansari. Beli suasa di Kota Tinggi. Selesai sudah tugas diberi. Ah inilah masa kita mau ambil gambar lagi. Okey. Jadi semua boleh on camera. Kita ambil gambar dulu ya. Terima kasih kepada yang sudi. Jangan lupa untuk terus bersama kami dengan minggu hadapan perkongsian yang menarik. Have a nice day everyone. Selamat bersungkai untuk yang me apa ni yang beribadah puasa pada hari ini. Terima kasih. Ya, okay, cikgu-cikgu boleh buka kamera. Kita ambil gambar dulu. Ya, pastikan semua kekal senyum. Saya ambil kesurat pertama dulu. Ready, satu, dua, tiga. Sekali lagi, satu, dua, tiga. Freestyle, satu, dua, tiga. Okey, batch kedua, ketiga dan keempat. Okey, semuanya sudah. Terima kasih semua.